أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Para sahabat-sahabat, pada keluarga yang dikasihi, kita semua adalah perantau. Kita adalah semua perantau di alam ini. Kita adalah semua para musafir yang sedang berjalan di alam ini. Bagaikan kapal yang berlayar menuju satu pulau. Maka pastikan pulau yang kita tuju ialah pulau yang benar. Pastikan kompas kita adalah kompas yang benar. Dan pastikan bekalan kita bekalan yang cukup untuk kita berlayar. Janganlah berlebihan-lebihan di alam ini. Janganlah terlalu ketamakan apapun di alam ini, kerana ia pasti membebankan perjalanan kita ini. Perjalanan kita di alam ini adalah bermusafir untuk menuju ke alam akhirat. Adapun pada rohani kita ialah dia bermusafir untuk kembali makrifat kepada Allah. Apabila kita dalam keadaan gelita begini, gelap gelita, kalbu kita tidak ada merasa nikmat menyebut nama Allah, malah kita buta melihat Allah, sedangkan Allah menzahirkan segala dirinya dalam segenap penjuru kepada kita. Fa aynama tuwallu fasama wajhullah. Namun kalbu kita, jiwa kita tidak dapat menyaksikannya. Maka disitulah kita bermusafir di alam ini dengan penuh ujian-ujian nafsu, ujian-ujian dikatakan duniawi dan ujian-ujian makhluk. Sehingga disebut oleh Imam Ghazali dalam kitab Minhajul Abidin, penhalang kepada rohani kita untuk sampai kepada Allah ini ialah 4 perkara. Yang pertama ialah duniawi dan perhiasannya. Yang kedua, makhluk yang ada di sekeliling kita. Yang ketiga ialah yang berada dalam kalbu kita, iaitu syaitan yang membisikkan. Yang keempatlah nafsu yang ada di dalam batin kita ini. Justru itu makhluk tidak boleh kita tinggalkan makhluk. Kita kena bersama dengan makhluk, kena bersahabat. Namun pilihlah sahabat-sahabat, mereka yang membawa diri kita kepada Allah. Dan sahabat-sahabat yang menyebabkan kita ini menjadi ahli dunia, lalai kepadanya, dalam keadaan jiwa kita yang melemah ini, perlulah kita jauhi, kecuali kita perlu berurusan dengan mereka. Jauhilah orang-orang yang menyebabkan hati kita mati. Kerana di sekeliling kita ini, walaupun kita melihat mereka itu hidup, tetapi mereka mati. Mati yang dimaksud ialah kalbu mereka mati mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Sedangkan kita di alam ini diperintahkan untuk mengingati Allah. Namun kita ada musuh yang besar. Wa iz qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis. Iblis ialah musuh kita yang besar, yang tidak akan membenarkan kita untuk mengingati Allah.
tidak akan membenarkan sekali-kali kita ini bersahabat, bercinta kerana Allah. Tidak benar sekali-kali kita berkasih sayang kerana Allah. Malah pasti dia akan pecah-pecahkan kita. Pasti didatangkan perasaan deki, hasad, dendam dan kemarahan antara kita. Malah kecemburuan, malah perasaan lebih sombong ataupun merasa lebih mulia daripada orang-orang lain. Hal-hal ini yang menyebabkan berlakunya perpecahan di antara kita, malah dalam keluarga kita, malah antara suami dan isteri, sehinggalah kepada anak-anak dan berakam-berakam kita, berakam-berakam dalam perniagaan kita, berakam-berakam dalam perjuangan kita. Sedangkan kita perlukan sahabat-sahabat yang menghidupkan kita, yang mengingati kita kepada Allah. Maka di dalam perjalanan duniawi ini, pilihlah sedikitlah persahabatan. Itulah dipesan oleh para ulama. Sedikitlah persahabatanmu dengan manusia, agar hatimu jernih daripada segala perkataan-perkataan yang tidak baik. Manusia yang mencela, suka mencela orang lain, jauhilah, agar kita tidak dapat mendengar keburukan-keburukan orang lain. Kita mahu sibuk melihat keburukan diri kita, kerana diri kita telah terlalu banyak kehaiban, keburukan di sisi Allah. Kita tidak mahu lagi menambah atau mengetahui keburukan-keburukan orang lain. Jauhilah mereka-mereka yang suka membawa fitnah ataupun membawa hal-hal yang menyebabkan kematian hati kita. Kita berurusan dengan mereka dalam hal-hal yang kita perlukan. Dalam saat kita tidak ada urusan, banyakkan bersendirian atau bersama dengan sahabat-sahabat yang mengingati kita pada Allah. Cintalah majlis-majlis ilmu, cintalah majlis-majlis zikir. Datangilah para ulama-ulama yang menghidupkan jiwa kita kepada Allah. Dan bersamalah kita dengan para sahabat yang mengingati kita kepada Allah. Inilah ujian makhluk yang ada di sekeliling kita ini. Namun kalau diuji oleh Allah, kadang-kadang isteri kita sendiri, kadang-kadang orang-orang yang hampir kepada kita, menyebabkan kita lalai kepada Allah. Malah ada isteri diuji oleh suami yang melalaikan dia kepada Allah. Maka bersabarlah dia dan kuatkan rohani dia, perhubungan dia dengan para rohani yang hidupnya hati kepada Allah. Kuatkan perhubungan dia dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan perbanyakkan salawat, agar tidak goncang hatinya dengan segala hal-hal yang melalaikan dia dengan Allah daripada perbuatan orang-orang yang hampir dengannya. Yang kedua adalah perhiasan-perhiasan duniawi ini yang begitu indah. Kita sebagai seorang musafir, kita tidak boleh membawa bebanan yang banyak di dalam musafir kita. Pasti dia akan memberatkan musafir kita ini. Dia akan memberatkan kita sebagai orang yang merantau. Kita carilah sekadar bekalan yang cukup kita merantau, agar bebanan kita tidak berat. Kalau kita terlalu bercita-cita dengan dunia yang terlalu banyak, kita tidak akan ada masa dengan Tuhan kita. Kita sibuk siang dan malam mengejar duniawi, sedangkan sesuatu yang paling penting dalam hidup kita, Allah, kita lalaikan, kita tinggalkan, kita abaikan, malah kita mengambil di penghujung-penghujung masa-masa kita. Masa-masa yang lain kita habiskan dengan hal-hal yang mengambil keuntungan duniawi, dan hal-hal akhirat kita abaikan. Ulaika allazina ishtaraw ad-dalalata bil-huda fama rabihat tijaratuhum fama kanu muhtadin. Mereka yang menukarkan urusan dunia ini dengan hidayah, huda, sesungguhnya mereka orang-orang yang amat rugi.
Justru itu masa kita di alam ini ialah fokus untuk mengingati Allah, untuk bermakrifat kepada Allah dan melakukan kebaikan-kebaikan yang akan membawa kita dekat dengan Allah. Apabila jiwa kita disibuk dengan perhiasan-perhiasan duniawi ini dan tidak bersifat qanaah. Qanaah ini maksudnya alhamdulillah, syukurlah apa yang Allah anugerahkan kepadaku. Lebihnya aku mau mengambil di akhirat nanti. Segala kelebihannya, kenikmatannya aku mau mengambil di sana. Janganlah sampai kita mengejar kenikmatan duniawi sehingga kita menjadi orang yang rugi di akhirat nanti. Sedangkan apa yang kita pegang di alam ini pasti kita akan tinggalkan. Dan akhirat itulah yang kekal dan abadi. Maka kita mesti menggunakan akal yang jernih ini, fahami hidup kita mesti mengambil yang kekal yang abadi, yaitu di akhirat nanti. Ialah pesanan Nabi kita kepada kita setiap saat, setiap detik, hampir kepada wafatnya. Kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah diutuskan untuk mengedarkan manusia, membangunkan manusia, membawa manusia kepada kehidupan yang memberi kebahagiaan kepadanya dunia dan akhirat. Sederhanakan dalam hidup kita. Apapun yang kita perolehi, sederhanakan. Yang kita berlebihan. Kalau Allah kurniakan kita dengan rezeki yang melimpah-limpah, kembalikan hati itu kepada Allah. Gunakanlah untuk kebaikan-kebaikan. Gunakanlah untuk jalan-jalan yang dicintai Tuhan. Jangan menjadikan harta itu seolahnya milik kita. Sedangkan kita lah pemilik amanah daripada Allah. Kita bukan pemilik, kita hanyalah pemegang amanah. Kalau harta itu milik kita, pasti Allah tidak akan tanya kepada kita ke manakah duit yang kita gunakan. Sedangkan di akhirat nanti, satu sen pun dia akan tanya kita apakah kita guna, di manakah kita menggunakannya. Sehingga Nabi SAW pernah bersabda, resah gelisah aku di atas dunia ini, kerana perkara yang halal pun akan ditanya Tuhan, apalagi perkara yang diharamkan oleh Allah. Maka berhati-hatilah kita mengambil duniawi ini, kerana apa yang kita ambil ini, yang kita pegang, mesti akan disoal oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ambillah sekadar-kadar keperluan. Jika diberikan kelebihan, buatlah kebaikan-kebaikan. Allah kurniakan kepada hamba-Nya dengan pelbagai ujian. Ada Allah uji dengan nikmat yang begitu banyak, tetapi dia merasa nikmat itulah milik dia. Itu kesalahan dia. Dan dia rasa dia orang yang berjaya di dunia. Dia tidak berjaya. Dia diuji Allah dengan kekayaan. Kekayaan itu bukan kejayaan. Kekayaan adalah satu ujian Allah kepadanya. Kesalahan yang dibawa oleh pendidikan atau pemikiran barat meletakkan orang yang kaya itu berjaya, orang miskin tidak berjaya. Dalam Islam tidak ada. Siapa yang berjaya adalah orang yang dekat dengan Tuhan. Jangan. Kekayaan yang dekat dari Tuhan, dialah orang yang kaya, orang yang berjaya. Kemiskinan yang bawa ia dekat dengan Allah, dialah orang yang berjaya. Kekayaan yang menyebabkan dia dengan Allah lalai, dia orang yang gagal. Kekayaan, kemiskinan yang menyebabkan dia lalai dengan Allah, juga dia orang yang gagal. Jadi kejayaan itu diukur dengan dekat dia dengan Tuhan. Bukannya segala duniawi ini. Segalanya permainan-permainan. Kita sebagai orang yang diberi Quran, peganglah Quran itu sebagai hudalil muttaqin, petunjuk kepada kita. Kita jangan mengambil petunjuk-petunjuk yang lain selain daripada Al-Quran dalam kehidupan kita ini. Justru itu, Walid saya berpesan agar tenangkan hati kita dengan Allah. Tenangkan hati. Hadapkan hati kita kepada Allah.
Sehingga kalau kita baca syarah hikam dalam matan pertama itu, hadapkan kalbumu kepada apa yang telah ditetapkan Tuhanmu di Lauh Mahfuz. Tetapkan kalbumu di sana. Pandangkan hakmu di azali. Apa yang Tuhan tetapkan dirimu di azali, di dalam Lauh Mahfuznya, pasti akan berlaku pada dirimu hari ini. Hatta kita solat, kita berzikir hari ini, sudah tertulis di Lauh Mahfuz. Kita hanya menzahirkan sahaja. Justru itu jangan berbangga dengan apa yang berlaku kebaikan kepada kita, kerana memang ditulisnya, dikehendaki oleh Allah dalam hakikatnya. Jadi justru itu dalam kehidupan kita sudah tertulis. Maka hadapkan kalbumu pada Tuhanmu, apa yang dikehendaki oleh Allah, dan yakinlah dengan sifat Ar-Rahman Allah, yakin dengan sifat penyayang Tuhan padamu. Apapun yang berlaku dalam hidupmu ini adalah kasih sayang Tuhanmu. Tenangkan dirimu dalam cinta Tuhanmu. Justru itu jangan terlalu banyak berfikir dengan permasalahan hidup duniawi. Jalankan saja kehidupan ini. Jangan terlalu banyak berfikir. Jangan akan datang dengan permasalahan-permasalahan apa yang sudah ditakdirkan Tuhan berlaku, tetap ia berlaku. Jika kita tidak redha, maka dia akan menyebabkan bebanan pada jiwa kita dan menyebabkan sempit dada kita. Apa yang Tuhan tetap berlaku. Sama ada kita suka atau tidak suka, dia akan berlaku. Maka jangan kita banyak berfikir. Serahkan hidup kita kepada Allah. Jalankan kehidupan kita hari ini. Kalau kita sedang melakukan apa yang kita jalani kehidupan kita, sama dalam kenikmatan ataupun kita dalam berlakunya permasalahan dan musibah, jalankan dengan sebaik-baiknya. Serahkan, hadapkan hati kita kepada Allah. Serahkan, tenangkan jiwa kita kepada Allah. Sesungguhnya kita sedang berjalan di dalam apa yang ditakdirkan Tuhan. Maka ibadah yang paling afdal dari segi orang-orang sufi adalah diam dalam takdir Tuhanmu. Itulah ibadah yang paling tinggi. Itulah ibadah tauhid. Jadi diamlah dirimu dalam takdir Tuhanmu. Jangan mengeluh, jangan berbunyi, jangan apa pun, diam dalam takdir Tuhanmu. Inilah ibadah tauhid yang paling tinggi. Adakah ibadah zikir, wirid dan segalanya? Ramai kita boleh melakukannya. Malah kita banyak membilang fadailnya. Tapi hati kita banyak keluh kesah, banyak mengkritik, banyak tidak redha dan sebagainya. Kerana kita tidak mencapai hakikat tauhid itu. Sebab itu kita mengajak berzikir la ilaha illallah. Ajarkan kalbu kita. Kita menafikan segala yang lain selain daripada Allah. Tidak aku cinta hanya padamu ya Allah. La maksud illallah, tidak aku maksudkan malaikat dirimu ya Allah. La mahbub, tidak aku cinta malaikat hanya padamu ya Allah. Sehinggalah kepada la mawjud, tidak aku melihat memandang selain padamu ya Allah. Itulah yang dikehendaki dalam kita berzikir la ilaha illallah. Jalankan rohani kita sampai rohani kita diam dengan Allah, tenang dengan Allah, tenang. Walaupun pemikiran kita banyak berfikir, hidup kita banyak melakukan segala usaha-usaha, dan kita mahu melakukan yang terbaik dalam kehidupan kita, tetapi dalam masa yang sama, ya Allah, aku redha denganmu. Sebelum apa pun berlaku dalam kehidupan kita, kita redha sebelum berlaku. Kita redha. Apa yang Tuhan nak tetapkan kita di hadapan hati, kita sudah redha walaupun perkara itu belum lagi berlaku. Itu yang dikatakan orang yang menyerah dirinya kepada Allah. Maka dia menjadi orang yang tenang. Dia hanya hadapkan dirinya, ya Allah, engkau redalah padaku. Dia hanya mencari redha Tuhannya. Dia hanya mencari cinta Tuhannya. Dia tidak peduli apakah yang Tuhan mahu lakukan di atas dirinya. Sama ada Allah cederakan dia, Allah mahu luka-lukakan dia, Allah mahu pukul dia, dan Allah mahu belai dia, Allah nak selimutkan dia, Allah nak peluk dia, Allah nak pukul dia. Dia terima semuanya. Asalkan hati dia
dalam pelukan Tuhannya, asalkan hatinya mendapat keredaan Tuhannya, itu hanya dicarinya. Aku tidak mencari yang lain, ya Allah. Aku tidak mencari selain itu. Aku mencari redha-Mu, ya Allah. Sehinggalah kematianku Engkau redha, ya Allah. Di akhirat nanti Engkau redha aku, ya Allah. Itulah sebenarnya hamba Allah. Kerana dia redha kepada Allah, lantaran jiwanya telah mencapai mutmainnah. Ya ayyuhan nafsul mutmainnah, irji ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi. Dia redha kepada Allah, maka Allah redha padanya. Fadkhuli fi ibadi, wahai hamba yang redha kepadaku, fadkhuli fi ibadi, masuklah kamu dalam golongan hamba-Ku, kerana kamu sudah memiliki jiwa yang redha kepadaku, maka kamulah hamba-Ku. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, masuklah kamu ke syurga-Ku. Jadi pintu untuk mendapat ke surga adalah menjadi hamba-Nya, ibadi. Dan untuk mencapai ibadi adalah redha kepada Tuhan. Maka itulah tauhid, itulah la ilaha illallah, itulah ismu zat Allah, Allah yang kita bawa. Jangan kita terpesona apapun pujian-pujian manusia, dan jangan tercedera hati kita melampau dengan kejian-kejian manusia. Kalau kejian manusia itu membawa kita redha kepada Allah, Allah redha kepada kita dengan ujian yang diberikan kepada kita itu, sehinggalah jiwa kita itu tidak lagi berpaling kepada sesiapa, tidak lagi pusing kanan dan kiri, tidak lagi percaya kepada sesiapa lagi di dalam mencari pujian-pujian. Allah membantu kita dengan menjadikan manusia-manusia itu mencela kita, meninggalkan kita, lantaran mungkin hati batin kita tersembunyi untuk mencapai redha-Nya, mencari redha manusia. Maka Allah tidak mahu ada pun sesuatu dalam kalbu kita melainkan dirinya. Justru kita berjalanlah kepada Allah, meninggalkan bisikan syaitan dan bisikan nafsu kita yang mencari sesuatu selain daripada Allah. Itulah dikatakan ujian dalam kalbu kita itu nafsu yang tidak dapat dilihat oleh sesiapa, tetapi dia bermain dalam diri kita ini. Kata Imam Ghazali yang paling suka, yang paling sukar ialah nafsu yang dalam kalbu ini. Maka dialah musuh kita yang paling utama. Tidak ada siapa pemusuh kita. Siapakah yang menghalang kita untuk ibadah malam? Tidak ada siapa. Diri kita sendiri. Siapakah yang menghalang kita untuk berzikir sepanjang 1 jam, 2 jam, 3 jam? Tidak ada siapa pun menghalang. Diri kita sendiri. Maka musuh itu barang diri kita. Maka latihlah berzikir. Walaupun pahit, latih sehingga dia mencapai perasaan kemanisan. Sebab itu cinta ialah majlis zikir. Cintalah khalwah kepada Allah. Duduklah dalam 1 bulan kita bekerja, mesti duduk 1 hari, 2 hari, duduk berdiam, membersihkan kalbu kita. Diamkan kalbu kita sepenuhnya kepada Allah, agar kita berjalan di atas dunia ini bagaikan ikan yang berada di laut, walaupun berada dalam air masin, tapi masin garam tidak ada berada dalam dirinya. Begitulah kalbu kita, walau kita berjalan dalam dunia ini, kita melakukan apa urusan di dunia ini, tapi dunia ini tidak boleh masuk dalam kalbu kita, kerana kalbu kita hanya adanya Allah, yang adanya cintanya kepada Allah, yang kita telah hubungkan melalui nur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga Allah mengampuni kita semua dan merahmati semua. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Zal Jalal wa Ikram. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Tuhan kami, sesungguhnya hamba-Mu ya Allah, hamba-Mu yang dhaif ini ya Allah, hamba-Mu yang lalai ini ya Allah, hamba-Mu yang berbolak hati kami ya Allah, hamba yang penuh dengan najis dosa ini ya Allah. Ya Rahman, ya Tuhan kami, ampunilah kami ya Allah, rahmatilah kami ya Allah,
pimpinlah kami ya Allah, tetaplah kami dalam kebenaran, tetaplah kami dalam kebenaran, tetaplah kami dalam kebenaran, dan kau matilah kami dalam kebenaran, dan kau bangkitlah kami dalam kebenaran. Ya Allah, ya Allah, ya Tuhan kami, sesungguhnya kami tidak daya upaya ya Allah untuk menghilangkan kejahatan kami, dan tidak daya upaya ya Allah untuk melakukan kebaikan, melainkan dengan pertolongan-Mu ya Allah. Ya Allah, jadikan hati kami hati yang bersyukur, hati yang bereda, hati yang sabar, hati yang qanaah, hati yang penuh dengan cinta padamu ya Allah, cinta pada Rasul-Mu dan cinta dengan akhirat. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Allah, Ya Tuhan kami, jangan kau balik-balikkan hati kami ya Allah, tetapkanlah hati kami di atas cahaya-Mu, di atas kebenaran-Mu, di atas petunjuk-Mu. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Jalal wa Ikram. Ya Allah, Ya Allah, Ya Tuhan kami, terimalah amal kami, terimalah zikir kami. Ya Allah, satukanlah rohani kami dengan rohani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, satukanlah rohani kami dengan kekasih kami, dengan kecintaan kami, dengan kerinduan kami, dengan kemabukan kami. Ya Allah, dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, penuhkanlah cahaya hati kami, penuhkanlah hati kami dengan cahaya nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, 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 Ya Allah, Antal Aziz ya Allah, Antal Ghani ya Allah. Ya Allah, hamba-Mu yang fakir ini ya Allah, berhajat dengan kekayaan-Mu ya Allah. Ya Allah, hamba-Mu yang lemah ini berhajat dengan hafiz-Mu, pelindung-Mu ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Allah, Ya Allah, jadikanlah hati kami ya Allah tenang ya Allah dengan segala ujian-Mu, dengan segala takdir-Mu, dengan segala musibah yang Kau letakkan pada kami. Ya Allah, jangan Kau goyang-goyangkan hati kami, jangan Kau jadikan hati kami berkeluh kesah ya Allah. Ya Allah, tetaplah kami dalam ketauhidan, tetaplah kami dalam ketauhidan, berpegang teguh dengan la ilaha illallah. Paksakan hati kami ya Allah dengan la ilaha illallah. Engkaulah maksud kami ya Allah, Engkau kami maksudkan, kerana-Mu lah yang kami cari ya Allah. Ya Allah, Ya Allah, tolonglah kami ya Allah dalam musafir ini ya Allah, dalam perantauan ini ya Allah, dalam dunia yang penuh gelap gelita ini ya Allah, dengan segala ujian di hadapan kami, dengan syaitan yang tidak tidur untuk merosakkan kami. Ya Allah, Ya Tuhan kami, dengan pergolakan nafsu dalam jiwa kami. Ya Allah, diri-Mu lah tempat kami berteduh, diri-Mu lah tempat kami bernaung, memohon pertolongan setiap saat dan setiap detik. Ya Allah, Ya Tuhan kami, berilah pertolongan ya Allah pada sekalian hamba-hamba-Mu ya Allah. Ya Allah, berilah kebaikan pada sekalian hamba-hamba-Mu ya Allah. Ya Allah, Kau bangkitkan kembali ya Allah kekuatan Islam pada muka bumi ini ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, angkatkanlah ya Allah darjat kami, kemuliaan Islam ya Allah di atas hamba-hamba umat Islam ini. Berilah limpahlah kemuliaan itu ya Allah. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Zal Jalal wal Ikram. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Tuhan kami, berilah keampunan ya Allah kepada ibu bapa kami, kepada ibu kami, pada ibu kami, pada ibu kami, pada ayah kami, pada ayah kami, pada adik-beradik kami, abang-abang kami, adik-adik kami, kakak-kakak kami. Ya Allah, berilah keampunan ya Allah, kemaafan dan kerahmatan pada saudara-saudara kami, seluruh sahabat-sahabat kami. Ya Allah, seluruh masyarakat kami dan seluruh umat Islam, mukminin dan mukminat, laki dan perempuan ya Allah.
Ya Allah, penuhkan jiwa kami dengan cinta, penuh jiwa kami dengan kemaafan, jiwa kami dengan kasih sayang. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati wa salamun mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. صلى الله ربنا على النور المبين محمد المصطفى سيد المرسلين. صلى الله ربنا على النور محمد المصطفى سيد المرسلين. صلى الله ربنا على النور محمد المصطفى سيد المرسلين. صلى الله ربنا على النور محمد المصطفى سيد وعلى آله وصحبه أجمعين. أستغفر الله.